Assalamualaikum. Okey, hari ini Memira kongsikan mengenai pusat pungutan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, iaitu kita ringkaskan kepada PPZ Maib. Okey. Apakah peranan PPZ Maib ni? Peranan mereka adalah mengutip zakat di seluruh wilayah persekutuan. PPZ Maib bertindak memudahkan lagi pembayaran zakat melalui skim tohir. Skim tohir adalah skim potongan gaji. Maka kita boleh membuat pembayaran zakat melalui potongan gaji. Anda sekarang sedang berlangsungnya kempen skim tohir 2017. PPZ Maib telah berkolaborasi bersama CIMB Islamik, di mana mereka menaja hadiah-hadiah menarik seperti berikut. Pakej menunaikan umrah, voucher percutian, barangan elektrik dan wang tunai. Untuk menyertainya sangat mudah. Yang pertama, anda terus ke portal online PPZ Maib www.zakat.com.my atau ke 11 kaunter PPZ Maib yang berdekatan. Untuk maklumat lanjut, anda boleh hubungi talian zakat di 1-300-88-5757. Syarat penyertaannya pula adalah, pertama, membuat potongan gaji zakat. Kedua, bagi yang telah membuat potongan gaji, anda hanya perlu menambah potongan gaji zakat. Marilah kita sama-sama menunaikan kewajipan ini. Jom bantu Mami kongsikan info ini dengan rakan-rakan anda.